Kepada siapa yang bertanya, Ustazah, saya selalu sedih, Ustazah, saya ni penakut, Ustazah, saya ni selalu duka cita, Ustazah, saya ada masalah sifat malas, Ustazah, saya suka bertangguh-tangguh, saya tak tahulah macam mana nak ubah perangai saya, Ustazah, saya susah nak istiqamah. Kan, susah nak istiqamah ni salah satu sifat orang yang malas. Kan, malas nak mujahadah, malas nak istiqamah. Ustazah, saya ni banyak bebanan hutang. Ustazah, saya selalu dibuli orang. Anak saya selalu dibuli. Dia penakut. Jadi dia orang selalu mudah melakukan kekerasan. Tuan puan yang dirahmati Allah sekalian, siapa yang ada apa jua masalah, doa ini Masya Allah seolahnya dia menjawab semua masalah kita. Waktu yang mustajab, paling mustajab doa ketika dalam pergerakan solat adalah ketika sujud. Masya Allah. Yang mana Nabi sebut, maka ketika sujud bersungguh-sungguhlah dalam berdoa, kerana maka doa tersebut pasti dikabulkan untuk kalian. Masya Allah. Okey, kita tengok lagi hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Muslim, hadis sahih. Nabi bersabda, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksiru du'a. Subhanallah. Nabi bersabda, keadaan seorang hamba yang paling dekat dengan Rabbnya adalah ketika ia sedang sujud, maka perbanyakkanlah berdoa saat itu. Subhanallah. Okey, Nabi sebut keadaan seorang hamba paling dekat dengan Allah adalah ketika ia sedang sujud, maka perbanyakkanlah berdoa saat itu. Hadis yang pertama kita bacakan tadi, Nabi sebut sesungguhnya doa ketika sujud itu pasti akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Jadi tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, adakah ini merujuk kepada sujud yang terakhir saja? Jawapannya tidak. Ia merujuk kepada semua sujud tuan-puan sekalian. Termasuklah sujud pertama, sujud kedua. Kalau solat Zuhur ada berapa kali sujud? Solat Zuhur ada lebih kurang 8 kali sujud tuan-puan sekalian. 8 kali. Kan? Sujud pertama, sujud kedua, sujud ketiga, setiap rakaat ada 2 sujud. Maka setiap kali sujud mustajab doa. Ustazah, kenapa kita biasanya sebut tentang sujud yang terakhir je? Kan bila doa tu sujud yang terakhir. Subhanallah. Sebab biasanya kita solat berjemaah, kalau setiap kali sujud kita nak lama, nanti kita terputus daripada imam. Jadi sebab itu wujudnya bacaan doa sujud yang terakhir. Tapi kalau kita solat seorang-seorang ataupun kita jadi imam, boleh je lama sikit. Jadi kita boleh baca doa apa tuan-puan sekalian? Yang paling diyakini, yang paling sahih, kita baca apa jua doa daripada Al-Quran dan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustazah, boleh tak nak baca doa yang disusun oleh ulama? Disusun oleh ulama dalam bahasa Arab. Sebagian ulama mengatakan boleh. Sebagian ulama mengatakan boleh. Tetapi kita peganglah pendapat yang paling kita yakin, iaitu ketika sujud bacalah doa daripada Al-Quran ataupun daripada hadis Nabi. Contoh nak baca doa apa ketika sujud? Kita pilih sujud yang pertama, kita baca doa contohnya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sujud yang kedua pula kita baca Rabbi ja'alni muqimas salah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ini contoh saja. Sujud yang ketiga kita doa pula wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Ustazah, boleh ke lama? Boleh. Ustazah, nak ulang 10 kali? Boleh. Nak ulang 20 kali doa? Boleh. Lepas tu ada lagi minta Allahumma rzuqna rizqan wasi'an, ya Allah berikanlah kami rizki yang luas, contohnya lah. Okey, lepas tu nak minta doa apa lagi? Baca doa yang maksurat tu kan. Doa itu daripada hadis Nabi. Doa apa? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Ini doa apa tuan-puan sekalian? Okey, ini adalah doa yang berkaitan dengan mohon daripada malas. Hadis Nabi tu, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku mohon perlindungan daripada sedih dan duka cita. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, daripada malas dan juga
daripada rasa lemah dan juga daripada rasa malas. Wa a'udzubika minal jubni wal bukh, daripada kebakhilan. Minal jubni, daripada pengecut. Wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal, dan aku mohon perlindungan daripada bebanan hutang dan juga kekerasan manusia. Okey, sahabat dimati Allah sekalian, yang saya bacakan itu adalah doa ketika kita dalam keadaan susah, sedih, dan ia merupakan hadis Nabi daripada riwayat daripada Anas bin Malik, daripada hadis Sahih Bukhari. Subhanallah, ia merupakan hadis Sahih Bukhari. Sebenarnya ada cerita, ada seorang sahabat Nabi, ia duduk di dalam masjid, kemudian di dalam keadaan sedih, duka cita, wajahnya macam sedang sedih. Kemudian saya lupa nama sahabat Nabi tu. Kalau kita cari hadis ni, kita akan jumpa sahabat Nabi tu. Kemudian Nabi bertanya, dan dia duduk ketika itu dalam masjid tu, tuan-puan sekalian, bukan pada waktu solat. Jadi Nabi bertanya, apa yang kamu lakukan, apa yang kamu buat di luar waktu solat ni? Lalu dia menjawab, ya Rasulullah, aku sedang sedih, aku sedang berduka cita, dan aku sedang dibebani hutang. Tuan-puan sekalian, kalau siapa yang tanya, Ustazah, ada tak doa, ada tak amalan, Masya Allah. Okey, dikisahkan Abu Sa'id Al-Khudri pada suatu hari, sahabat Nabi yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri, kepada siapa yang bertanya, Ustazah, saya selalu sedih, Ustazah, saya ni penakut, Ustazah, saya ni selalu duka cita, Ustazah, saya ada masalah sifat malas, Ustazah, saya suka bertangguh-tangguh, saya tak tahulah macam mana nak ubah perangai saya, Ustazah, saya susah nak istiqamah. Kan, susah nak istiqamah ni salah satu sifat orang yang malas. Kan, malas nak mujahadah, malas nak istiqamah. Ustazah, saya ni banyak bebanan hutang. Ustazah, saya selalu dibuli orang. Anak saya selalu dibuli. Dia penakut. Jadi dia orang selalu mudah melakukan kekerasan. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, siapa yang ada apa jua masalah, doa ini Masya Allah, seolahnya dia menjawab semua masalah kita. Semua masalah kita. Dan insya Allah, boleh tak nak baca doa ni Ustazah setiap kali sujud? Saya suka sangat doa ni, dan saya baru tahu doa ini daripada hadis Nabi SAW. Masya Allah. Jadi nak baca setiap kali sujud? Jawapannya boleh, tuan-puan sekalian. Nak baca sekali sujud sebab ia merangkumi semua yang kita perlukan. Kita minta apa? Okey, kita tengok. Ini diceritakan oleh dikisahkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri, pada suatu hari Nabi SAW masuk ke dalam masjid. Ternyata di dalam sudah ada Abu Umamah yang duduk sendirian. Lalu Rasulullah menyapa, wahai Abu Umamah, ada apa? Aku melihatmu duduk di masjid di luar waktu solat ni. Kamu buat apa dalam masjid ni? Lalu kepada Rasulullah, Abu Umamah mengaku sedang kebingungan, sebab apa? Menanggung beban hutang yang begitu banyak. Lalu Abu Umamah dalam sebuah doa yang dibacakan, lalu Rasulullah mengajarkan kepada Abu Umamah kan tentang satu doa yang mana Nabi kata, sekiranya kamu membacanya, maka Allah akan melunaskan hutangmu dan mengangkat kesedihanmu. Masya Allah. Doa itu doa apa, sahabat-sahabat sekalian? Sama-sama kita baca ya. Lepas ni cari doa ni kan, doa bebas hutang. Cari doa ini, ada dalam Al-Ma'surat. Okey, kita sama-sama baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku mohon perlindungan daripada rasa bingung dan juga sedih. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Ya Allah, kami mohon perlindungan daripada rasa lemah dan rasa malas. Wa a'udzubika minal jubni wal bukh. Aku mohon perlindungan daripada pengecut, sifat penakut dan juga bakhil. Dan kami mohon perlindungan daripada wa a'udzubika wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Ya Allah, kami mohon perlindungan
daripada kekerasan manusia, pembulian manusia, pengkhianatan manusia dan juga bebanan hutang. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Tuan-puan yang dimati Allah sekalian, Masya Allah, setiap kali sujud dan sujud pula dalam solat, kita semua perlukan semua ni, betul kan? Kita perlukan bebas daripada hutang, kita perlukan kekuatan, kita terlalu hidup dalam keadaan sedih, susah dan sebagainya. Berapa lama lagi kita nak hidup dalam keadaan begini? Kemudian tuan-puan sekalian, kita nak dalam keadaan rezeki melimpah ruah. Kita cuba hari ini 8 kali sujud, kita ulang doa ni. Boleh ulang 3 kali, boleh ulang 5 kali, sebab kita sangat memerlukannya. Dan kalau kita nak gila-gila doa apa pun boleh tuan-puan sekalian, asalkan doa itu daripada ayat Quran dan juga hadis Nabi. Sekali sujud, Nabi sebut hari Jumaat tidak ditolak doa ketika orang solat. Kemudian dalam hadis Nabi pula, waktu yang mustajab doa iaitu waktu ketika kamu sujud, Allah pasti makbulkan. Dan Nabi sendiri memerintahkan kita ketika rukuk banyakkan mengagungkan Allah, manakala ketika sujud perbanyakkanlah kita untuk meminta dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, Alhamdulillah, muslimin muslimat dimati Allah sekalian, akhirnya pada hari Jumaat yang barakah telah terbit satu buku yang diusahakan bersama saya, tim penulis dan juga Ustaz Muhammad Zulkhairi, yang membawakan tajuk 111 Soal Jawab Fiqh Ramadan. Ini adalah himpunan soal jawab yang paling popular sempena bulan Ramadan dan berkenaan dengan puasa yang biasa saya terima daripada pengalaman saya mengajar fiqh Ramadan. Jadi dihimpunkan soalan-soalan yang biasa diterima dalam sebuah buku 111 Soal Jawab Fiqh Ramadan. Mari kita lihat antara isi kandungan yang sangat menarik dan persembahan yang sangat baik. Masya Allah, Subhanallah. Kita boleh lihat antara isi kandungannya, bermula dengan bab 1 Ramadan, Fadilat dan Keutamaan. Bab yang kedua perihal niat. Yang ketiga sahur dan berbuka puasa. Bab keempat perkara yang membatalkan atau tidak membatalkan puasa. Perkara sunat dan makruh dalam berpuasa. Hukum hakam suami isteri. Puasa dan wanita. Rukhsah dalam berpuasa. Puasa dan isu perubatan, Lailatul Qadar, qada dan fidyah, kafarah, puasa Nabi. Alhamdulillah, tuan-puan dimati Allah sekalian, buku ini ditampilkan dengan persembahan yang sangat baik. Pertama, ilustrasi yang menarik, colourful, subhanallah, kertas yang berkualiti tinggi, kemudian saiz tulisan. Saya mengambil kira pembaca daripada pelbagai latar belakang umur, termasuklah warga emas, agar mata selesa untuk membahkan juga daripada setiap soalan. Kita keluarkan soalan dan jawapan. Jika tuan-puan melihat, setiap jawapan dibawakan daripada dalil-dalil, kemudian kita bawakan jawapan yang paling utama daripada mazhab Syafi'i, dan di sana kita bawa juga pendapat mazhab yang lain. Masya Allah, setiap jawapan diberikan pendetailan, riwayat dan juga dalil-dalilnya. Subhanallah, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, doakan supaya usaha ini Allah berkati dan Allah redha. Dan buku ini menjadi salah satu buku rujukan yang memberi manfaat buat ummah bagi menjawab persoalan yang berlegal berkenaan dengan Ramadan dan juga ibadah puasa. Dan ini adalah buku terbitan pertama kami sendiri di bawah Hijrah Publication. Doakan semoga buku-buku ilmiah seumpama ini kami mampu terbitkan lagi untuk masa akan datang. Kepada siapa yang berhajat untuk memiliki buku ini, sama ada untuk dimiliki diri sendiri, dijadikan hadiah,
ataupun dijadikan sebagai salah satu buku wakaf yang sama ada tuan-puan edarkan sendiri ataupun pihak kami, maka sila hubungi pada nombor yang tertera di bawah. Buku ini terhad 10,000 naskah sahaja, maka jangan terlepas untuk memilikinya. Subhanallah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.